Siapa kau? You all lagi lah. Kau kalah cakap. Thank you.
balas. Alah, nak cabut kan, nak buat regener, saya beli 5 nak cabut 200.5, 120. Apa lah dia ambil cabut? Kita kena bawa-bawa dia buat regener. Kita kata dia sama lah, saya juga membeli perasaan yang sama. Kita kata, gila aku kenapa ambil duit aku buat regener 1.5. Sama je. Dia nama apa? Ada tahu tu tapi dapat 70. Daripada mall ke apa? Ada warranty tak? Macam mana nak tengok? Ada 1 year warranty. 1 year warranty. Warranty tak supplier warranty.
Sunday daripada mall ke tak? Dia tulis mall. Dia ni mall. Okay. Daripada mall ni boleh dicari lah. Ya. Baju dia lah pun.